Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان من شهد منكم الشهر فليصم وكان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى إلى آخر الآية. صدق الله. Mudah-mudahan sedang mengurusi majlis, dikasihi lagi dihormati jaga kuasa Masjid Al-Muhsinin, dikasihi lagi dimuliakan hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada hari ini kita masih lagi dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majlis yang sangat baik, yang sangat mulia ini. Seperti kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, kalau kamu merasa bulan kamu merasa tidak tenang, kamu memerlukan kepada suatu ketenangan, maka hadirlah kamu kepada 3 majlis yang disebut yang pertama halaqatul Quran, majlis memperdengarkan ayat-ayat Al-Quran, majlis kita membaca Al-Quran ataupun diperdengarkan Al-Quran. Yang kedua disebut majlis al-ilm, majlis ilmu yang membicarakan tentang hukum hakam, tentang persoalan agama syariat. Yang ketiga ialah majlis ibadah, majlis kamu melakukan ibadah seperti mana salat berjamaah, sama ada ia dilakukan secara berjamaah ataupun fardhi ataupun individu, maka 3 elemen program itu akan memberikan ketenangan kepada kita dalam rangka kehidupan kita yang serba musabar pada hari ini khususnya. Sebab itulah para malaikat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencari-cari majlis-majlis yang seumpama itu untuk berada bersama orang yang berada di dalamnya dan memohon keampunan Allah kepada mereka yang hadir. Mungkin ramai ni oleh kita, tapi tak nampak. Lebih-lebih lagi di bulan Ramadan Al-Mubarak. Kata Nabi, berdoalah malaikat itu sehingga ke arasy Allah. Susul mereka itu berdoa kepada orang yang hadir dalam majlis zikir ini, dalam majlis ilmu ini, keampunan, maghfirah, dosa mereka diminta ampun oleh para malaikat Allah. Mudah-mudahan kita tergolong dalam perkara itu, insyaallah. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat sekalian, tajuk yang dikemukakan untuk saya bincang dengan hadirin sekalian ialah nuzul Quran dan pada Quran dalam masa 20 menit.
tengok kedudukan kepadanya. Cuma kita kena ambil apa yang saja. Baca sungguh-sungguh, mungkin akan masalah. Yang pertama ialah tentang nuzul Quran. Pertama kata ulama, Imam At-Tabari menyebut bahawa dimuliakan Ramadan itu sebab padanya Al-Quran itu, sehingga disebut dalam Quran surah yang ada disebut ataupun bulan yang disebut padanya dalam Quran itu hanya bulan Ramadan. Sehingga Allah sebut tidak ada bulan yang disebut mereka Ramadan, yaitu Syahrul Ramadan. Bila disebut Syahrul Ramadan, sebab apa hebatnya Ramadan itu? Alladzi unzila fihi al-Quran, kerana diturunkan padanya Al-Quran. Jadi faham di sini dimuliakan Ramadan itu sebab turunnya Quran. Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Banyak dalil-dalil yang menggambarkannya, seperti mana ayat yang kita bacakan tadi, termasuk ayat yang lain yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain, seperti mana surah Al-Buruj, bal huwa Qur'anun Majid fi lawhin mahfuz, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ayat-ayat ini menjelaskan bahawa Al-Quran diturunkan dan Allah menggunakan lafaz sama ada nazala bihi ruhul amin, dibawa turun oleh ruhul amin Quran ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun Allah Ta'ala menggunakan kalimah unzila, seperti mana ayat Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran, makna diturunkan Quran. Ataupun Allah menggunakan kalimah nazzala, seperti ayat dzalika bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq. Segala balasan yang buruk itu adalah dengan sebab Allah telah menurunkan kitab yang mengandungi kebenaran. Nazzala makna diturunkan Quran itu, yakni Al-Quran. Kata Al-Imam Tabari, kalimah nazzala, kalimah unzila, kalimah nazala diulang hampir 370 kali dalam Al-Quranul Karim, yang menggambarkan bahawa Al-Quran itu turun daripada Rabbul Izzat wal Jalal, yaitu daripada Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa digunakan kalimah turun? Maknanya turun di tempat yang tinggi. Ketinggian itu menggambarkan kehebatan Allah, menggambarkan kerajaan yang sangat tinggi, yang sangat hebat, yaitu kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Dan Al-Quran itu dihuraikan oleh para ulama, dia turun dalam 2 fasa. Fasa yang pertama yaitulah daripada Allah kepada Lauhul Mahfuz dan kepada Baitul Izzah. Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah, yaitu di langit dunia disebut sebagai langit dunia. Lauh Mahfuz fi ilmillah, kita tak tahu kedudukannya di mana, tetapi Lauh Mahfuz ini dalam alam malakut sana dipelihara oleh Allah. Al-Quran itu diturunkan ke Baitul Izzah juga pada malam Lailatul Qadar, yaitu malam 17 Ramadan secara sekaligus. Maknanya Quran itu diturunkan daripada Lauh Mahfuz kepada Baitul Izzah, keseluruhan kandungannya 3.666 ayat itu secara jumlatan, yaitu sekaligus. Kemudian daripada Baitul Izzah
kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut secara munajjamah, yakni secara beransur-ansur. Jadi bila kita mengaji bab nuzul Quran, kalimah ini familiar. Jumlatan munajjamah, jumlatan sekaligus, yaitu daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah. Kemudian daripada Baitul Izzah kepada dada Nabi melalui perantaraan Jibril alaihissalam, berlaku bermula pada malam 17 Ramadan juga, yaitu berlaku secara beransur-ansur selama 22 tahun 2 bulan 2 hari, sehinggalah ayat yang terakhir, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Maksudnya bermula daripada malam itu, Lailatul Qadar 17 Ramadan, ketika Nabi dilantik sebagai seorang Rasul, turunnya ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sehinggalah berlangsungnya kehidupan Nabi disebut oleh Imam As-Suyuti 22 tahun 2 bulan 2 hari. Akhir ayat itu, ayat Quran yang terakhir adalah pada hari Hajjatul Wada, hari perpisahan, haji perpisahan, ketika Nabi bersama dengan ribuan para sahabat dibacakan ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Ketika itu disebut Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dalam keadaan sedih. Ketika itu ditanya, kenapa wahai Abu Bakar? Ini menandakan Nabi akan meninggalkan kita. Ayat ini menggambarkan bahawa Islam itu sudah sempurna dijelaskan oleh Nabi. Kerana ayat tadi menggambarkan bahawa pada hari ini telah disempurnakan bagi kamu agama kamu, dan telah dicukupkan nikmatku, dan aku redha Islam sebagai agama untuk kamu. Kesimpulannya bahawa Islam sudah komplit, misi kerasulan Nabi sudah selesai, makna Nabi akan meninggalkan. Paham di sini? Nah, ayat itu menggambarkan Islam sudah syumur dan Nabi akan wafat, dan disebut di kurang 5 bulan setelah balik Nabi daripada Makkah, Nabi sakit, kemudian Nabi wafat pada umur baginda 63. Itu secara ringkas sejarah peturunan Al-Quran secara fakta yang boleh kita baca dalam kitab-kitab, antaranya Itqan fi Ulumil Quran, kemudian kitab-kitab yang lain yang menceritakan tentang ilmu ulum Al-Quran. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Apabila kita berbicara tentang Quran ini, maka ulama telah bertanya kepada kita. Kitab yang dikarang Al-Duktur Maddi Hilali, dia berkata bahawa apakah fungsi Quran diturunkan? Apakah makna Quran diturunkan? Apakah arti Quran itu diturunkan kepada kita? Maka dia telah menjelaskan bahawa misi Al-Quran itu dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah menjelaskan misinya jelas, tujuannya jelas. Quran itu diturunkan, Quran itu kepada kita, yang pertama ialah hudan lin-nas, memberi petunjuk kepada manusia. Bagaimana Quran memberi petunjuk kepada manusia? Memberi panduan kepada manusia untuk menjalani kehidupan di dunia menuju ke mana? Menuju ke surga.
Sebab kita manusia asal daripada syurga. Adam Hawa daripada syurga, dikeluarkan Allah daripada syurga ke bumi. Akhirnya kita nak mencari jalan balik kita, jalan pulang kita untuk kembali ke syurga. Maka penunjuk arah jalan itu, peta jalan itu adalah Al-Quran. Maka ia menjadi petunjuk yang sangat besar maknanya kepada kita. Maka sebab itu dalam Quran menjelaskan semua perkara. Bila dikatakan petunjuk, dia menunjuk semua benar. Allah menjelaskan ma farratna fil kitabi min syai'. Allah menjelaskan bahawa tidak ada yang tidak disebut, melainkan semuanya kami tidak abaikan kata Allah. Walaupun satu perkara semuanya ada rujukan dalam Al-Quran. Cuma bagaimana kita nak mengambil panduan daripada Al-Quran, guna nak ambil sebagai panduan dalam siri kehidupan kita. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan penjelasan. Bayyinat makna menjelaskan secara terperinci antara hak dan batil, antara yang benar dan yang salah. Nak dijelaskan kepada kita antara yang benar, mana yang benar, mana yang salah. Inna hadaina us-sabila imma syakira wa imma kafura. Quran menjelaskan mana jalan yang Allah redha dan mana jalan yang Allah murka. Ini dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quran dalam panjang lebar ayat-ayat yang kita baca. Quran itu menjelaskan keseluruhan makna hukum, hakam, ke jalan mana kita nak bawa hidup kita supaya hidup kita diridhai oleh Allah, ataupun kita nak ambil jalan yang tidak diridhai oleh Allah. Kita tengok kepada panduan daripada Al-Quran. Hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Al-Imam As-Suyuti dalam kitab yang dijelaskan juga, yang pertama Al-Quran itu merupakan tanda kasih sayangnya Allah kepada kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayangnya Allah kepada kita kerana dia sebut dalam 4 benda. Sayangnya Allah kepada manusia ini, Allah disebut oleh beliau ada 4 perkara, ada 4 sebab. Yang pertama, diciptakan kita, yakni manusia, dan kehidupan kita secara sempurna. Itu nikmat yang sangat besar. Kasih sayang Allah kepada kita, Allah menciptakan kita, dan Allah menciptakan kehidupan kita, dan Allah menciptakan sistem alam ini yang kita boleh manfaat padanya. Allah ciptakan kita, Allah ciptakan udara, Allah ciptakan air, Allah ciptakan alam, dan boleh kita ambil rezeki daripadanya. Itu nikmat yang sangat besar. Kemudian yang kedua dia kata Allah ciptakan syariat, Allah ciptakan sistem supaya hidup manusia ini berbeda dengan binatang dan sebagainya. Kalau hidup, orang lain pun hidup, makhluk lain pun hidup, tapi mereka hidup tanpa panduan. Kita orang Islam, kita ada agama yang Allah ciptakan kepada kita, syariat Islam. Kemudian yang ketiga dia kata, sayangnya Allah kepada kita dibangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membawa contoh kepada kita syariat Allah yang disebut tadi itu macam mana bentuk pelaksanaannya. Maka dibangkitkan Nabi membawa contoh kehidupan, bagaimana cara hidup yang Allah redha. Kemudian tak cukup dengan itu, Allah menurunkan Al-Quran kepada kita. Sudahlah Allah menjadikan Quran, kemudian disebut nikmat yang besar juga. Allah mengekalkan Quran, memelihara Quran sampai kiamat. Dengan kekalnya Quran sampai kiamat, Quran yang kita baca
adalah Quran yang original yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca. Maka tempat yang itu wajar kita bersyukur dengan itu. Maka kata Al-Imam Al-Ghazali, nak bersyukur macam mana? Nikmat Allah bagi pada kita tadi, nikmat kehidupan, nikmat syariat, nikmat Nabi, lahirnya Nabi, nikmat Quran itu. Dia kata tidak lain nanti bukan kesyukuran itu dibalas dalam bentuk amal soleh. Maka sebab itu amal soleh mesti kita lakukan atas dasar kesyukuran kita kepada nikmat yang Allah bagi kepada kita yang terlalu banyak. Maka dalam kehidupan kita pada hari ini, keempat-empat itu masih ada bersama dengan kita. Boleh hidup, boleh makan. Tamak bulan puasa, tak ada makan. Sampai beli setengah duduk kata tak mari kepada orang pertama Ramadan keluar ada tak makan, nikmat makan lagi. Nikmat syariat agama ini ada panduan kehidupan. Syariat Islam yang detail yang Allah ciptakan kepada kita, kehidupan seharian dengan salatnya, bulan puasa dengan Ramadannya, dan segalanya Allah sistemkan kehidupan itu. Kemudian Allah bangkitkan Nabi yang merupakan contoh dan teladan kepada kita. Yang keempat, Allah turunkan Quran, itu nikmat yang sangat besar. Malah Quran itu Allah pelihara sampai. Kemudian Dr. Hilali berkata lagi, kenapa dan mengapa? Kalau Quran yang kita katakan tadi, Quran yang original daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenapa hari ini orang Islam baca Quran tak sama seperti mana sahabat dulu baca Quran? Kenapa mereka membaca Quran? Mereka bangun bila mereka baca ayat waktu min laila illa qalila wa min al-laili fatahajjat bihi nafilah. Mereka bangun pada malam hari sebesar daripada Quran yang mereka baca. Bila mereka baca tentang aurat, dan sebagainya, mereka balik ke rumah mereka tuang arak yang ada dalam bagi mereka, yang mereka simpan karena mereka faham Al-Quran yang diturunkan itu. Allah sebut innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Mereka faham ayat Quran itu. Allah mengatakan bahawa haram judi, arak ini haram. Tak sempat membaca ayat yang kemudiannya. Mereka balik ke rumah mereka, tuang segala apa yang ada, yaitulah arak yang mereka simpan begitu lama, disebut sehingga banjir bandar Madinah. Sebab apa? Mereka faham Al-Quran. Mereka tak tangguh, terus mereka laksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan dia berkata nak wabih mana ada, boleh wabih. Simpan kalau itu betul nak waktu bisa orang yang lama main atau kita nak. Nah, hak lama atau hak mahal. Mereka tu, mereka tak jumpa Nabi ya Rasulullah. Ayat mutun. Boleh kita laksanakan pada tahun ini walau bukan. Mereka terus laksana. Sebab mereka berbeza dengan kita. Bila berkata ini ayat Allah, mereka terima, mereka faham, mereka laksanakan. Karena inilah ciri generasi Al-Quran. Jilul Quranil Farid, generasi Quran yang kita impikan ada pada kita pada hari ini. Hadirin, hadirat muslimin dan muslimat sekalian. Persoalan itu dijawab oleh beliau. Dia mengatakan yang pertama ialah kita tidak faham Al-Quran dengan bahasanya, dengan lughahnya, dengan tata bahasa. Maka dia mencadangkan kepada kita untuk memahami bahasa Arab. Maknanya, di samping kita memahami secara biasa, kita belajar bahasa Arab untuk kita memahami Al-Quran secara mendalam. Bagi kita belajar bahasa Arab. Untuk program kita ini bahasa. Yang kedua dia kata, kita mesti memahami asbabun nuzul. Ayat-ayat itu diturunkan kenapa? Nah, kita baca ayat Quran, kita tengok asbabun nuzul dia, apakah sebab dia diturunkan.
Kemudian yang ketiga dia mengatakan bahawa keinginan untuk melaksanakan apa yang diperintahkan lahir daripada keinsafan, yaitu sifat takwa. Apabila kita kata Allah mengarahkan kita, Allah menyatakan hukum akannya, Allah menurunkan ayat sekian-sekian, ini adalah fokus kepada kita. Bila Allah menyatakan wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah, siapa yang buat baik walaupun sebesar biji zarah, diperlihatkan akan dicatat segala kebaikan-kebajikan. Apabila buat walaupun sedikit kejahatan, akan dicatat kejahatannya. Ayat itu fokus kat siapa? Kat saya. Bukan kat orang lain. Kat saya. Allah kata kat saya. Allah mengarahkan saya. Allah bermaksud saya. Kalau saya buat jahat walaupun satu biji zarah, jahat itu, dosa itu dicatat dan dihumban dalam api neraka disebabkan sikit jahat yang kita buat. Apabila saya buat baik walaupun menderma sebiji buah tamar, walaupun sebiji buah tamar, Allah akan nampak, Allah akan catat segala kebaikan itu, dan saya mendapat pahala dengan kebaikan yang saya buat walaupun sedikit. Maksudnya apabila kita baca Quran, seolah-olah Quran itu merupakan surat berkeliling. Seumpama manajer memberikan surat kepada pekerja, pekerja itu dia baca surat itu, dia tanda sampai tanda fluoresan itu, apa arah Allah, parah takut tak buat, dia tanda satu-satu. Seolah-olah begitu dibacanya Al-Quran, supaya setiap ayat yang dibaca itu dia dapat laksanakan satu demi satu demi satu. Maka sebab itu disebut Abdullah bin Umar membaca surah Al-Baqarah hampir 7 tahun. Orang tanya, kenapa begitu lama? Kan dia mengkaji, melihat terlalu banyak arahan Allah yang dia tak mampu laksanakan dan dengan cuba laksanakan. Maka sebab itu saya suka mengulang apa yang diungkapkan oleh seorang Yahudi. Apabila melihat kepada fenomena umat Islam yang begitu ramai, tentera-tentera Yahudi takut nak lawan orang Islam di Palestin, tentera Yahudi takut nak lawan orang Islam di Mesir. Lalu Mushidaya ni, panglima tentera Yahudi ni, dia kata, apa takut kau nak lawan orang Islam? Tentera dia kata, kami takut sebab orang Islam ni ada Quran. Takut apa? Mereka ada Quran. Takut. Takut pasal apa? Ada Quran. Takut apa? Mereka akan baca dia. Betul tentera dia tanya lagi, kalau mereka baca? Kalau mereka baca apa mereka tak faham? Dia punya motivasi. Kemudian kalau mereka faham, dia kata kalau mereka faham pun, mereka tak buat apa yang mereka faham. Inilah menyebabkan kelemahan umat Islam. Bukan hanya di negara kita, seluruh dunia dalam keadaan hari ini, sebahagiannya begitu. Kalau kita tengok, sebahagiannya begitu. Tapi alhamdulillah kesedaran demi kesedaran. Kesedaran ini menyampaikan bahawa apabila mereka membaca Quran menjadi sebaliknya, kita macam kita tadi membaca dan kita faham, kita baca kita faham. Bila kita faham, kita aman apa yang kita faham. InsyaAllah bila kita baca, kita beramal, InsyaAllah pesan kepada Al-Quran itu nampak diperlihat. Hadirin, hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian nuzul Al-Quran juga yang diturunkan kepada Nabi SAW di Makkah selama 13 tahun. Kemudian diturunkan di Madinah selama ada lebih kurang 9 tahun, ataupun ada lebih kurang dalam antara itu Nabi SAW berada di Makkah 13 tahun dan berada di Madinah selama 10 tahun. Ayat yang di Makkah dipanggil Makkiyah, ayat yang diturunkan di Madinah dipanggil Madaniyah. Dan ayat yang diturunkan di Makkah membicarakan persoalan akidah.
persoalan akidah, persoalan keyakinan kepada Allah. Itu surah-surah yang pendek dalam Quran, kebanyakannya diturunkan di Makkah untuk memasak hati-hati para sahabat dengan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata Dr. Madli Hilali, 13 tahun di Makkah Nabi memasak sahabat dengan keyakinan akidah. Begitu juga kamu, ibu bapa, kena memasak anak kamu selama 13 tahun semenjak dilahirkan sampai umur 13 tahun dengan keyakinan kepada akidah, kepada Allah, kepada Rabbul Izzati wa Jalla. Tapi lalu dia berwarna harta banyak macam lain. Tentang akidah itu sikit-sikit kita tanam semua. Kita tanam keyakinan kepada Allah supaya mereka yakin kepada Allah. Kita banyakkan bacakan Quran, bacakan ayat-ayat Al-Quran supaya mereka itu dimasak seperti Nabi memasak sahabat dengan keyakinan kepada akidah selama 13 tahun. Kemudian di Makkah, di Madinah selama 9-10 tahun Nabi telah diturunkan ayat tentang sahabat. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimah sekalian, dalam hal ini kita baca selama 13 tahun itu ayat tentang akidah. Akidahnya apa? Keyakinan kepada Allah, dan akhir kepada keyakinan itu mengatakan bahwa apa saja yang berlaku, arahan daripada Allah, arahan daripada Nabi, kamu kena taat dan kena patuh. Kemudian akhirnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di Madinah, turunnya ayat pada tahun yang kedua, yaitu tentang kefarduan berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Diuji dengan berpuasa, sahabat berpuasa. Allah uji mereka dengan berpuasa, mereka berpuasa. Dan ujian puasa ini kata ulama ialah nak menundukkan hawa nafsu. Mereka percaya menundukkan hawa nafsu. Tetapi Allah Maha Hebat menguji sahabat lagi. Pada tahun yang kedua hijrah itu juga Allah mensyariatkan bahwa boleh kamu berperang apabila kamu diperang. Akhirnya berlakulah apa yang dinamakan Ghazwatul Badar. Maksudnya apabila Allah Ta'ala menanamkan akidah dan Nabi menanam akidah kepada mereka 13 tahun. Tahun yang ke-10, tahun yang ke-13, ke-14 sampai mereka di Madinah. 2 tahun selepas mereka berada di Madinah, Allah menguji mereka lagi. Apabila diberikan suatu syariat, yang pertama puasa, mereka sabar, alhamdulillah, mereka boleh berpuasa. Hasil kejayaan berpuasa dalam masa itu juga 17 Ramadan berlakunya Ghazwatul Badar. Kata Dr. Ramadan Al-Buti, ujian Allah itu sangat hebat kepada para sahabat, sehingga Nabi takut ketika mana mereka keluar dan menyekat rombongan daripada Abu Sufyan itu. Setelah diketahui oleh Abu Jahal dan gengnya di Makkah nak menyerang Nabi di Badar, Nabi bimbang sahabat akan lari sebab jumlah yang sedikit. Nabi kaji orang Quraisy Makkah yang nak serang Nabi ini berapa orang, kaji dapat maklumat 1000 orang lebih. Nabi beritahu kepada sahabat mereka ada 1000 lebih, unta mereka gagah, mereka ada alat yang sangat hebat. Kita ada lebih kurang 313, unta yang ada sehat pun ada, senjata pun tak cukup. Apakah kita nak berjihad di jalan Allah pada waktu? Kata Ramadan Al-Buti, hebatnya para sahabat, mereka berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam suatu kata-kata yang telah dikeluarkan oleh salah seorang sahabat yang bernama Miqdad. Dia ini seorang sahabat yang hebat. Dia telah berkata, wahai Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, Miqdad bin Al-Aswad, dia kata, ya Rasulullah, teruskanlah apa yang telah diperintahkan Allah kepada kami. Kami akan bersama kamu ya Rasulullah, dan kami tidak menjadi seperti Bani Israel. Yang mana Bani Israel telah berkata kepada Nabi Musa,
izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Orang Bani Israel bila Nabi ajak mereka berperang, Nabi Musa ajak perang, mereka kata Nabi Musa, hampir kami dulu saja. Hampir orang. Bani Israel punya banyak, punya masalah dengan Nabi Musa. Sebahagian banyak, yang banyaknya walaupun mereka bermula beriman, diuji sebagainya tak sanggup, susah. Tapi hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam hasil tarbiyah di Makkah 13 tahun. Pergi ke Madinah tahun yang pertama, tahun kedua, bukan hanya golongan Ansar, golongan Muhajirin, golongan Ansar. Mereka berkata, izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun. Wahai Nabi, pergilah engkau bersama Tuhan engkau berperang, kami bersama engkau untuk berperang. Akhirnya kata Ramadan Al-Buti, hasil kesepakatan, hasil kesatuan sahabat itulah Allah mendatangkan nasrun, yaitu pertolongan daripada langit. Sebab itu di antara asbab kita kaji sejarah peperangan dalam umat Islam, antara yang paling besar asbabun nas, ciri-ciri kemenangan adalah wahdatul qalbi dan wahdatul amal, kesatuan hati dan kesatuan tindakan. Kenapa berlaku sedikit kegagalan dalam perang Uhud? Dan karena berlaku sedikit perpecahan. Kenapa berlaku kemenangan dalam perang Ahzab? Karena berlaku kesatuan. Begitu juga tentara Islam dalam peperangan yang lain pun, kesatuan inilah yang perlu dijaga. Wahdatul qalb wa wahdatul amal. Akhirnya dalam perang Badar, Nabi berjaya mengalahkan tentara Quraisy, walaupun pada pikiran matematiknya kita tak mampu mengalahkan, tetapi Allah mendatangkan pertolongan kepada Nabi. Sebab syurutun nas, syarat kemenangan itu sudah diperoleh oleh Nabi dan para sahabat. Jadi hadirin dan hadirat sekalian, sesungguhnya Allah mudah untuk memberikan kemenangan kepada Islam. Allah boleh berkata kun fayakun, tetapi Allah akan beri menang itu bila tiba masa, bila sampai waktunya. Allah boleh beri kemenangan kepada Nabi di Makkah lagi. Di hari pertama Nabi berdakwah boleh sampai kemenangan, tapi Nabi diuji oleh Allah dan para sahabat diuji. Tak makan makanan yang rasa 13 tahun di Makkah dalam keadaan susah payah dan sebagainya. Kemudian pergi ke Madinah diuji lagi dan sebagainya. Akhirnya mereka sabar, tak lari. Akhirnya Allah tampakkan kemenangan yang luar biasa. Wa anzala malaika, sehingga diturunkan para malaikat, dan para malaikat itulah yang telah membantu Nabi dalam peperangan Badar, sehingga kata orang-orang yang ditawan pada waktu itu, tentara ditawan, kami nampak sahabat mengangkat pedang, tiba-tiba kepala rakan-rakan kami sudah dipotong, menunjukkan bahawa yang memotong kepala itu bukan sahabat, tetapi malaikat Allah yang Allah turunkan dari langit yang jumlahnya ribuan, kata para ulama. Hadirin, hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Walaupun dua tajuk ini saya rasa pembahasannya panjang lebar lagi, tetapi secara kesimpulannya kata Dr. Ramadan Al-Buti, ada kaitan yang sangat besar. Nuzul Quran itu adalah suatu proses penurunan Al-Quran. Maknanya ajaran Islam diturunkan. Kemudian Allah Ta'ala nampakkan bagaimana penentangan orang-orang kafir apabila Islam didaulatkan. Maka Syekh Ramadan Al-Buti kata, Al-Quran itu tidak diganggu oleh orang kafir kalau kamu hanya membaca misalnya. Orang kafir tak akan ganggu kamu kalau khatam Quran diubah, khatam Quran terhal, khatam Quran kalau kamu tak laksanakan. Tapi apabila Nabi berjaya membentuk kerajaan Madinah, memimpin Madinah, menegakkan kerajaan Islam Madinah, mereka nampak kehebatan syariat, Islam didaulatkan, Islam ditegakkan,
maka ancaman akan berlaku. Ancaman itulah akhirnya membawa kepada peperangan. Inilah dari umat Islam. Inilah yang berlaku di Mesir. Apabila kerajaan yang dibawa oleh pimpinan ikhwan nak bawa suasana ini, suasana Islam ini, maka datanglah ancaman demi ancaman. Tapi Quran itu kalau hanya dibaca, baca saja. Hari-hari kita tahu saja, tapi tak amal, tak nampak kan? Ada siapa nak ganggu kita? Karena tak membuka mereka. Sedangkan Quran itu bukan hanya membaca, tetapi mesti dilaksanakan, mesti direalitikan, mesti diwaqi'ikan dalam realiti umat supaya nampak keaisahan Islam itu, kehebatan Islam itu nampak apabila ia dilaksanakan dalam sistem kehidupan, sama ada keluarga, masyarakat, ataupun sistem ekonomi, sistem muamalat, sistem jenayah dan sebagainya. Hari ini sistem ekonomi ini telah diyakini termasuk orang Islam. Ada orang yang Islam bank, ada orang yang percaya kita cuma agak lain atau mana lagi. Tak ekonomi, masya Allah. Tak ekonomi boleh percaya, tapi tak lain satu lagi jenayahnya masih belum percaya. Tetapi kalau kita yakin keseluruhannya, insya Allah akan adalah suasana ini disebut sebagai keberkatan dalam masyarakat kita. Hasil daripada Quran dilaksanakan, Quran dibawa dalam masyarakat, berjalan di atas muka bumi ini, bukan hanya membaca, tetapi melaksanakannya, insya Allah. Saya rasa itulah sebanyak tazkirah dan peringatan masa yang ada. Mudah-mudahan apa yang baik daripada Allah, yang lemah daripada diri saya sendiri. Aku qauli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala rasulillah ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa an walidina wa an jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu